Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukrulillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillah ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi atmim bil khair. Sahabatku, saudaraku, para pencinta ilmu, pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita mulai majlis ilmu ini dengan mengucapkan alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih sayang kepada kita. Allah masih limpahkan kita rahmatnya, taufik dan hidayahnya, sehingga digerakkan hati kita datang ke masjid ini. Selepas solat berjamaah, kita duduk di majlis ilmu. Subhanallah, alhamdulillah, ini betul-betul sayang Allah pada kita. Jujur saya katakan, pada saat sekarang ini, jangankan solat berjamaah, jangankan solat sendirian, yang tak ingat waktu solat banyak sekarang. Lagi di MRT, lagi di bus, lagi di pasar. Jangankan solat, ingat saja cukup, pun tak ingat dah. Alhamdulillah kita, sekali lagi alhamdulillah kita ini didatangkan, Allah datangkan kita ke masjid, solat berjamaah. Wajarlah kalau kita bersyukur. Terima kasih. Terima kasih. Tak apa. Bismillah. Alhamdulillah. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita semua, semoga kita beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku, para hamba Allah yang dimuliakan Allah, kaji kita pada malam ini, kita akan bahas atau kita akan bincang satu surat yang saya katakan hampir semua orang Islam hafal surat ini. Hampir. Tidak ada yang tidak hafal. Yang kecil hafal, yang besar lagi hafal. Yaitu surat Al-Ikhlas. Mari kita bincang ayat ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang maknanya kita pun dah faham. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Allahus samad. Allah tumpuan segala harapan. Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak sama dengan sesuatu apapun.
Sahabatku yang berbahagia, adapun asbabun nuzul ayat ini, jadi kalau Al-Quran disebut asbabun nuzul, sebab-sebab turun ayat. Kalau hadis disebut asbabul wurud, sebab-sebab diucapkannya hadis ini. Jadi ada sebab. Sebab turun ayat ini dikatakan apa? Sebagaimana kata Ubay bin Ka'ab dan Jabir bin Abdullah dan Abul Aliyah Sa'bi dan Ikrimah radhiyallahu ta'ala anhuma, orang kafir Mekah telah berkumpul. Jadi orang kafir Mekah itu berkumpul. Siapa mereka itu? Di antaranya Amir bin Tafail, Yazid bin Qaisin, dan banyak yang lainnya juga. Mereka ini bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, terangkan pada kami." Atau dengan bahasa yang mudah, "Ya Muhammad, tolong bagi tahu kami, tolong terangkan pada kami tentang sifat-sifat Tuhan engkau. Tuhan engkau dibuat dari apa?" Itulah lebih kurang. Sebab kalau Tuhan kami, kata orang kafir lah, sebab kalau Tuhan kami ada yang dari emas, ada yang dari tembaga, ada yang dari besi, ada yang dari batu. Tuhan kami itulah. Tuhan kau dari apa pula? Itu pertanyaan orang kafir. Maka turunlah ayat ini. Rasulullah tak akan menjawab. Maka turun ayat ini dikatakan apa? Qul wallahu ahad. Katakan ya Muhammad, Allah itu satu. Allahus samad. Allah itu tumpuan segala harapan. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan dia tidak boleh disamakan dengan sesuatu. Sahabatku, ayat ini disebut surat Al-Ikhlas. Kalau kita perhatikan dari kalimat-kalimatnya, tidak ada kata ikhlas di situ. Perhatikan betul-betul. Nama suratnya Al-Ikhlas, tapi tidak ada kata ikhlas di situ. Qul huwallahu ahad, tidak ada kata ikhlas. Allahus samad, tak ada kata ikhlas. Lam yalid wa lam yulad, tak ada kata ikhlas. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada sedikit pun kata ikhlas di situ. Tapi ayatnya, surat ini bernama Al-Ikhlas. Ada dua yang perlu kita faham di sini. Pertama, kata ulama bahwa ikhlas itu tidak perlu diucapkan. Tidak perlu diucapkan. Tidak, dia perlu dirasakan. Jadi kalau ada orang mengatakan, aku ikhlas tolong kau, belum, itu tidak ikhlas. Kalau ada yang cakap lah, aku tolong kau ikhlas lah. Kadang sampai menjerit, ikhlas lah, apalah kau, aku ikhlas lah. Itu belum, karena ikhlas tidak perlu pada sebutan. Itu pahamkan dulu. Pernah satu hari sahabat bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ma makna ikhlas?" Ya Muhammad, apa makna ikhlas? Rasulullah tak jawab dia. Dia tak jawab. Dia tak pandai-pandai lah, pandai-pandai tak. Karena Rasulullah punya konsep, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Apapun perbuatan Rasulullah, apapun ucapan Rasulullah,
hakikatnya menunggu wahyu dari Allah. Jadi ketika ditanya beliau, ma makna ikhlas, apa itu ikhlas? Beliau tak jawab sampai Jibril datang mengajarkan, ya Muhammad, ikhlas itu ialah sir ala sir, iaitu rahasia dalam rahasia. Itu dia ikhlas. Jadi sekali lagi itu ilmunya. Yang dikatakan ikhlas, dia tidak berbunyi. Kadang kita tolong dia semalam pergi Johor, mulai cakap, semalam aku pergi Johor, aku nampak orang tua tau, kasihan tengok dia jalan pun tak kuat, aku low lah $10, ikhlas tau. Allahu Akbar. Kau bercakap juga lagi, itu bukan ikhlas, mau ungkit bangkit namanya. Wala tubtilu sadaqatikum, kata Allah, jangan ungkit bangkit pahala sedekahmu. Kerja setan itulah dia. Jadi satu, ikhlas itu tidak perlu pada ucapan yang pertama. Yang kedua, ini dia, sebagai orang Islam hendaklah ikhlas seikhlas-ikhlasnya, tanpa berpikir panjang. Tidak perlu bertanya lagi, terima ayat ini, mutlak. Jangan fikir lagi. Qul huwallahu ahad, Allah itu satu. Jangan tanya lagi, satu macam mana? Macam mana boleh satu? Jangan tanya lagi, satu titik. Ikhlas terima itu. Jangan tanya lagi, macam mana boleh satu? Kenapa boleh satu? Tak payah tanya lah. Satu, selesai. Qul huwallahu ahad, Allah itu satu. Sudah. Allahus samad, Allah tumpuan segala harapan. Ikhlas menerimanya itu. Lam yalid wa lam yulad, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Sudah. Betul ke tak beranak? Tak payah tanya lagi. Sudahlah, ikhlaslah kau terima tu. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan Allah tidak boleh disamakan dengan sesuatu. Baik, sahabatku yang berbahagia, diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sebuah nasihat kepada istrinya Aisyah radhiyallahu anha. Walaupun nasihat ini ditujukan kepada Aisyah istrinya, tapi sebenarnya untuk kita semualah, untuk kita amalkan, ya. Di mana Rasulullah mengatakan kepada Aisyah, la tanami hatta ta'amali arba'ata asya'. Aisyah, jangan engkau tidur sebelum melakukan 4 perkara. Ini dia. Jangan engkau tidur sebelum melakukan 4 perkara. Artinya nasihat ini pun ditujukan pada kita. Kita jangan tidur sebelum buat 4 perkara ini. Hatta, apa itu? Hatta sehingga tahtimil Quran. Jangan kau tidur sebelum buat 4 perkara, sehingga pertama mengkhatamkan Al-Quran. Berat kata orang Kelantan cakap berat ni. Bila nak tidur ni suruh khatam Quran. Kita baca Fatihah 3 kali pun dah ngantuk dah. Ini suruh khatam Quran, berat sungguh ni. Orang Kelantan berat sungguh ni. Jangan tidur sebelum khatam Quran. Wa hatta taj'alil anbiya'i walaki sufa'an, ya, sufa'a yaumal qiyamah. Jangan tidur sehingga engkau mendapatkan syafaat para nabi di hari kiamat. Kacau dah. Khatam Quran dah berat,
Nak dapatkan sifat Nabi lagi jangan tidur. Aduh. Apalagi itu. Wa hatta taj'alil muslimina radina anki. Jangan tidur sebelum orang Islam beritahu kepada engkau. Allah, berat. Jangan tidur sebelum orang Islam meritoimu. Wa hatta taf'ali hijjatul umrah. Dan jangan engkau tidur sebelum melaksanakan haji dan umrah. Lagi berat. Ini bila nak tidur, 4 perkara disuruh buat, selagi 4 ni jangan tak buat, selagi itu jangan tidur. Pertama, khatamkan Al-Quran. Yang kedua, dapatkan syafaat Nabi di hari kiamat. Yang ketiga, dapatkan ridha orang Islam seluruhnya. Yang keempat, laksanakan haji dan umrah. Sahabatku, kalaulah nasihat itu disampaikan pada kita langsung, kita kata apa? Mustahil ya Rasulullah, aku boleh buat. Mana boleh khatam Quran 6,600 lebih ayat. Mana boleh aku nak tidur, nak haji umrah, sa'i kena buat, tawaf nak kena buat. Baik. Fadama khala alaihi salatu wassalam fabiqaitu ala al-firas hatta atama as-salah. Lalu Rasulullah pergi keluar melaksanakan salat, menyempurnakan salat. Falamma atamma qalat, setelah dia selesai salat, dia masuklah dalam bilik dia balik. Lalu Aisyah berkata, ini kan Aisyah ni pun sama dengan apa? Dia kurang faham sangat ilmunya. Bukan dia tak berilmu, dia punya ilmu. Dia tak sampai, belum sampai apa yang Nabi cakap. Yang terbayang apa? Suruh khatam Quran 114 surah 30 juz. Lama ni. Nak suruh haji umrah lagi, sa'i lagi, pemikiran. Maka Rasul mengatakan, apa kata Aisyah? Ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi, amartani bi arba'ati asya la aqdiru fi hadhihi as-sa'ah an af'alaha. Ini jujur dia. Ya Rasulullah, demi mak, demi bapa aku. Ini dia dah bersumpah. Artinya pada dia serius, tak sanggup lah. Mana mungkin, mustahil aku boleh buat 4 perkara yang kau suruh tu. Mustahil aku boleh buat. Fatabassama Rasulullah alaihi salatu wassalam. Rasul sallallahu tersenyum. Rasul senyum dia bila Aisyah cakap, demi Allah, demi mak bapa aku, mustahil aku boleh buat ya Rasulullah. Rasul senyum. Aisyah cakap gitu, dia senyum. Maka Rasulullah SAW mengatakan apa? Wa qala iza qara'ti qul huwallahu ahad faka'annaki khatmitil Quran. Aisyah, engkau baca qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka berarti engkau sudah mengkhatamkan Al-Quran. Wa fi riwayatin, ada satu riwayat lagi, sebuah hadis yang sahih. Barang siapa membaca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, siapa baca surah ini 1 kali, maka telah membaca, bagaikan membaca sepertiga Al-Quran. Kalau baca 2 kali, 2/3. Kalau baca 3 kali, sama dengan khatam sama dengan khatam Al-Quran. Kenapa? Karena Al-Quran itu isinya 3 bahagian.
3 bahagian saja. Satu bahagian tauhid, keimanan, akidah. Sepertiga dari Quran itu bercakap soal akidah, soal tauhid, soal iman. Sepertiga lagi bercakap menjelaskan tentang syariat, hukum hakam, halal haram. Sepertiga lagi bercakap soal sejarah, kisah-kisah para nabi, kisah-kisah para rasul. Jadi sepertiga Quran itu bercakap soal tauhid, dan surat Al-Ikhlas itu bicara tauhid betul-betul. Jadi siapa baca Qul Huwallahu Ahad sekali sama dengan baca sepertiga Quran. Dia baca 3 kali, dia dapatlah khatam Quran. Nah, dalam kisah ini saya menyampaikan bagaimana Sayyidina Ali punya ilmu. Tidak salah kalau Ali digelar babul ilmi, pintu segala ilmu. Jadi Rasulullah kan punya anak satu, Fatimah. Semua nak jadi menantu. Ali maukan Fatimah. Siapa yang tak nak jadi menantu Nabi? Cakaplah. Maka bagaimana supaya adil? Supaya tak kecil hati semua orang. Nanti kalau langsung diambil Ali, nanti kecil hati pula Umar. Diambil Umar, nanti kecil hati pula siapa? Tapi sejarah nanti saya jelaskan. Semuanya punya kedudukan tersendiri nanti di sisi Nabi SAW. Maka pada suatu hari Rasulullah mengatakan apa? Barang siapa yang boleh khatam Quran semalam ini, maka dia berhak menjadi menantu aku. Wah, ini dia. Nabi cakap kepada para sahabat, siapa-siapa yang boleh khatam Quran semalam, besok dia jadi menantu aku. Oh, apa lagi berebut orang dia baca Quran. Masjid tu penuh orang baca Quran. Tapi itulah sampai surah Yasin tumbang. Ada yang baca sampai surah Al-Waqiah, dah tak sanggup, tertidur dah. Ada yang baca dari Alif Lam Mim sampai habis, sampai Ar-Rahman dah tak kuat. Sedangkan Sayyidina Ali lepas solat Isya dia tidur. Dia tak baca Quran, dia tidur. Oh, relax aja dia. Bila pagi-pagi Nabi tanya, sahabatku, siapakah di antara kalian yang sudah khatam Quran? Tak ada satu pun sahabat acung tangan. Tak ada. Kerana tak sempat. Semua tumbang sebelum subuh. Tiba-tiba Ali yang acung tangan. Aku ya Rasulullah, aku khatam Quran. Ui, sahabat geram jugalah. Pasal sahabat tengok Ali tidur. Dia tak baca Quran, dia tidur. Mulailah sahabat cakap, mana mungkin Ali baca Quran? Dia tidur apa? Masa bila dia baca Quran? Dia tidur. Depan kita dia tidur apa? Ali diserilah lagi. Aku dah khatam tu, tidur. Ali cakap, aku tidur tu dah khatam lah. Kau ni main. Tak percaya. Maka Rasulullah bertanya, betul kali kau khatam? Betul ya Rasulullah. Macam mana kau boleh khatam? Maka Ali mengatakan, ya Rasulullah, bukankah engkau telah bersabda, siapa yang baca Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad sampai habis, sama dengan baca sepertiga Quran. Kalau dibaca 3 kali, sama dengan 3 Quran, artinya khatam Quran. Jadi aku sebelum tidur aku baca 3 kali Qul Huwallahu Ahad sampai habis, khatam Quran lah. Maka Rasul mengatakan, sadaq ta Ali, Ali benar, Ali betul. Maka Ali jadi menantu dia kerana ilmu dia. Yang lain tu ialah bukan tak ada ilmu, tapi Ali memang luar biasa ilmunya. Babul ilmi, sampai ada satu kitab namanya Kitab Wasiatul Mustafa, wasiat Nabi kepada spesial kepada Ali semua. Banyak betul wasiatnya, ya. Jadi itu. Jadi jangan tidur kita sebelum baca surat Al-Ikhlas. Itu maksudnya. Okey.
Wa iza sallaiti alayya wa alal anbiya min qabli faqad sirna syufa'a alaki yaumal qiyamah. Kau baca salawat atas Nabi, nanti kau dapatlah syafaat para Nabi. Apa dia? Setelah baca Qul Huwallahu Ahad 3 kali, baca selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bila engkau baca itu, engkau dapatlah syafaat para Nabi. Kenapa? Kerana Nabi Ibrahim itu anak keturunannya semua Nabi, banyak Nabi. Itu. Jadi sebelum tidur baca salawat. Wa iza astaghfarti lil mu'minina fa kulluhum raduna anki. Kau jangan tidur. Jadi setelah baca surat Al-Ikhlas 3 kali, baca salawat, doakan orang Islam. Apa doanya? Simple. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Dah selesai. Kalau kau baca itu, semua orang Islam ridha dengan kau. Itu dia. Semua orang Islam ridha dengan kau. Baca. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Okay. Wa iza qulti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad hajajatil wa tamart. Baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wallahu akbar. Engkau bagaikan telah melaksanakan haji dan umrah. Jadi inilah amalan yang diajarkan Rasulullah SAW kepada Aisyah, yang sebenarnya hakikatnya juga nasihat buat kita. Jadi kita cubalah mengamalkan. Bagus sekali sebelum kita tidur kita baca Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 3 kali. Setelah itu kita berselawat macam selawat dalam solat lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim sampai habis. Setelah itu baca Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat sampai habis. Lalu baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maka samalah kita dapat fadilahnya, fadilah haji dan umrah. Ya. Sahabatku yang berbahagia, minum dululah. Semangat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu bahwa dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qara'a qul huwallahu ahad ba'da salatil ghadi asara marrat lam yasil ilaihi zanbun wa in jahada syaitan wa in jahadahu syaitan. Subhanallah. Allahu akbar. Barang siapa membaca qul huwallahu ahad 10 kali, dia baca 10 kali sesudah subuh atau sesudah solat subuh atau sebelum kita pergi kerja, yang penting selepas subuh lah. Dia baca 10 kali, maka tidak akan sampai kepadanya satu maksiat. Artinya apa? Dia akan terhindar dari perbuatan maksiat. Walaupun setan berusaha sungguh-sungguh menggoda dia. Ini. Jadi siapa yang ingin selamat dari maksiat, siapa yang ingin selamat dari dosa, selepas solat subuh
bacalah surah Al-Ikhlas 10 kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 10 kali. Saya kira tak sampai 10 menit. 5 menit lah sampai 5 menit. Siapa yang baca, maka dia akan terhindar atau diselamatkan oleh Allah dari perbuatan maksiat. Sahabatku yang berbahagia, ada sebuah kisah yang kita petik dalam sebuah riwayat. Ada satu imam di Kuba. Imam ni spesial. Dia kalau jadi imam, selepas baca Fatihah, sebelum baca ayat, dia akan baca surah Ikhlas dulu. Jadi kalau dia nak baca surat apapun lah, dia nak baca surat Wadduha, dia qul huwallahu ahad. Bila dah jadi imam, waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia baru baca ayat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Asal dia jadi imam, dia memang jadi imam lah, imam di Masjid Kuba. Asal dia jadi imam, dia mesti baca surah Al-Ikhlas dulu, baru baca ayat yang lain. Ada sahabat komplain lah. Dia cakap apa? Ini Nabi tak ada ajar pun. Aku pun ada solat di belakang Nabi, tapi Nabi tak macam ini solat dia. Tak ada pun baca surah Al-Ikhlas, baru baca surat lain. Ni kawan ni pandai-pandai je. Ada lebih kurang gitulah. Macam mana dia ni? Nabi solat tak ada macam ini. Dia pula satu, bila jadi imam mesti baca surah Al-Ikhlas, baru baca surat lain. Dia tak puas hati lah. Biasalah, kita pun ada tak puas hati apa. Kan? Kadang-kadang ada juga tak puas hati dengan ustaz. Pergi. Biasa tu tak heran. Tapi ni orang bagus, dia langsung jumpa Nabi. Dia tak cakap sana cakap sini, dia tak main. Kita tidak cakap sana cakap sini. Itu imam apa tu ya. Tak payahlah, langsung cakap. Dia langsung cakap dengan Nabi. Dia cakap apa? Ya Rasulullah, itu ada imam dekat Masjid Kuba. Agak lain lah dia. Kenapa? Kata Nabi, dia kalau jadi imam kan, dia mesti baca surah Al-Ikhlas, baru dia baca surat lain. Itu engkau tak pernah buat macam itu kan, tapi dia buat. Asal dia jadi imam, mesti baca surah Al-Ikhlas, baru baca yang lain. Oh ya ke? Kata Nabi. Kau panggil dia besok. Nabi suruh dia panggil. Sampailah orang ni bilang, cakap, sahabat Pak Imam, Nabi suruh menghadap, Nabi nak jumpa engkau. Dia pun terkejut juga lah, pasal Nabi panggil aku. Dia pergilah, Nabi panggil, mesti datang. Takutlah tak datang. Bila jumpa Nabi, Nabi tanya dia, betul ke engkau awak kalau solat baca surat, mesti surah Al-Ikhlas dulu baca, baru baca surat lain? Setiap awak solat, awak mesti baca surah Al-Ikhlas, baru ayat lain. Betul ke? Betul ya Rasulullah, betul. Oh, kenapa? Nabi tanya kenapa. Tahu tak apa jawapannya? Inni uhibbuka. Aku ni ya Rasulullah cinta betul dengan surat itu. Aku suka sangat dengan surat itu. Itu surat Tauhid. Bila aku bacakan, makin mantap iman aku. Apa kata Nabi? Semoga engkau masuk surga karena mencintai ayat itu. Inilah ilmu yang kita nak petik. Semoga engkau masuk surga kerana engkau mencintai ayat itu. Kalau kita tidak, bid'ah neraka. Semua neraka orang. Cuba kita tukar pemikiran. Tanya Pak Haji tu, Pak Haji, kenapa Pak Haji asyik malam Jumaat baca Yasin aja? Kenapa? Pak Haji tu jawablah, aku ni kalau baca surat lain takut sangkut-sangkut.
Aku baca surah Al-Waqiah sangkut. Aku baca surah Ar-Rahman takut sangkut-sangkut. Yang aku mudah baca ni surah Yasin. Aku suka dengan surah Yasin. Ikut Nabi. Semoga pakcik masuk surga kerana suka dengan surah Yasin. Itu kan bagus. Ini tidak. Nabi tak ajar, Nabi tak buat, masuk neraka. Orang baca surat khabar tak masuk neraka pun takkanlah baca surat Yasin masuk neraka. Apalah. Susah betul. Kan senang. Nabi tu paling senang dia. Tengok. Ya Allah Akbar. Nabi tengok. Semoga engkau masuk surga kerana sayang, kerana mencintai surat Al-Ikhlas. Itu kan sedap bunyi dia. Kita pun lapang dengar dia. Bukan Nabi cakap aku tak ajar, kau jangan melawan tokek. Tak ada begitu. Baik. Sambung sikit lagi. Jamaah berbahagia. Dalam sebuah dikatakan, dalam sebuah riwayat dikatakan apa? Dari Baihaqi, dari Abi Ummat Al-Baili, bahawa dia berkata, malaikat Jibril telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu Nabi sedang berada di Tabuk, agak jauh dari Madinah. Waktu itu salah satu mukjizat lagi. Ada 70,000 malaikat di Madinah. Sementara ditunjukkan pada Nabi, Jibril mengatakan apa? Ya Muhammad, cuba kau tengok. Malaikat sekarang 70,000 malaikat sedang berkumpul di Madinah. Kenapa? Kerana telah meninggal dunia, telah wafat seseorang bernama Abu Sufyan. Ini Abu Sufyan, bukan Abu Sufyan yang di Mekah, yang di Madinah punya. Kalau kau nak tahu, biar aku tunjukkan. Maka bumi itu diletakkan di sayapnya Jibril, dinampakkan pada Rasulullah. Luar biasa. Orang menyolatkan dia luar biasa. Malaikat pun ikut mendoakan dia. Maka Nabi tanya, apa kelebihan Abu Sufyan itu? Sungguh, dia adalah orang yang senantiasa baca surat Al-Ikhlas, baik duduk, baik berdiri, baik berjalan. Dia tak luput dari bacaan surat Al-Ikhlas. Atas fadilah Al-Ikhlas itulah dia diberi kemuliaan. Bahkan ada juga dalam sebuah riwayat, ya, dalam kitab ini dikatakan apa? Seseorang yang telah meninggal dunia, Nabi tanya, ada sahabat mengatakan, ya Rasulullah, tolong solatkan jenazah ini. Nabi tanya, adakah dia punya hutang? Sahabat cakap, memang dia ada hutang, dia tak sempat bayar. Kata Nabi, taklah, aku tak solatkanlah, kau solatkanlah. Sebab Nabi dalam sebuah riwayat dikatakan apa? Seseorang itu tidak akan masuk surga sehingga dia bayar hutangnya. Jadi hutang tu kalau di dunia tak dibayar, di akhirat pasti dibayar. Engkau orang solatlah karena dia ada hutang. Tiba-tiba datang Jibril, ya Muhammad, hutangnya sudah dibayar. Bagaimana caranya? Malaikat menyerupai manusia, dibayarkan hutang jenazah ini. Maka sekarang hutangnya sudah lunas dan solatkan dia. Maka Nabi tanya, apa kemuliaan dia? Apa amalan dia? Sampai diberi kemuliaan begitu. Sungguh, jenazah itu jenazah yang rajin baca surat Al-Ikhlas. Oleh karena itu, sahabatku, mari kita jadikan bacaan surat Al-Ikhlas ini bacaan harian kita. Sambil kita duduk, sambil kita buat kereta, jadikan surat Al-Ikhlas ini sebagai bacaan rutin kita. Mudah-mudahan dengan bacaan Al-Ikhlas ini, pertama tadi kata Rasulullah, siapa yang baca 10 kali selepas solat subuh, dia terhindar dari maksiat. Seandainya kita baca surah Al-Ikhlas ni rajin, insya-Allah Allah muliakan kita ketika kita meninggal dunia nanti.
Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahadus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ya Allah. Tunjukkan ya Allah yang benar itu memang benar. Berilah kekuatan kepada kami untuk melaksanakan kebenaran itu. Tunjukkan ya Allah yang salah itu memang salah. Berilah kekuatan kepada kami untuk meninggalkan kesalahan itu. Gairahkan perasaan kami ya Allah. Tolong kami ya Allah untuk selalu melaksanakan segala perintah-Mu dan meninggalkan larangan-Mu. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami ya Allah untuk selalu berzikir menyebut nama-Mu. Bantulah kami ya Allah untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmat-Mu. Bantulah kami ya Allah, tolonglah kami ya Allah untuk selalu memperbaiki amal-amal ibadah kami. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Ya Allah, berilah kami rezeki, beri kami kesempatan untuk bertaubat dengan taubat nasuha sebelum ajal kami sampai. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.